Lagi kerja. Orang mana? Orang Aceh. Tunu. Ana baru ulung baru. Orang Aceh. Aceh di mana? Di Kurmane, Muara Batu. Hebok kamera. Yo, Pak. Kalau kemarin kita, kita berada di mana baru kan?
Ready. Ano? Sirup apa tablet, Ma? Ya. Sirup apa tablet? Mak nak minum ni. Nah. Sirup apa tablet? Ada kan? Saya jauh lah. Bang sekejap. Malam ya, nak hilang tadi. Malam ya dah.
Yanis. Valeu, muito valeu. Iban. Valeu. Bagdeio. Já tem pode chamar o cara. Tô, saiu, nha. Vou pedir que eu chamo a pontilha. Ui, chamo a pontilha. Dia. Mari. Dia kok u ya? Kok jom abo. Baru kerja. Kak, belum. Kak. Ni sui yan apa? Belum. Halo. Kali. Brocon, Pak Presiden Sipleu. Kan Sipleu. Yang itu lah boh, yang itu lah boh. Wah, Pleu hana barang, dumpat kosong. Ngatro belum? Hana barang, lah intro. Yang ni hanya. Kosong ide, kategori order hanya. Medil kena orang yang. Ya. Salah boh, entah. Omedexon. Ya. Ana Omedexon. Ana Omedexon. Yang biasa, yang Yang dia. Eta dek. Ha? Eta dek. Eta dek. Yud. Paridon kuning ya. Tiru. Parastamol. Bo. Paridon. Nah. Yang be forte ni dia ora. Oh, tiru. Anatru. Termorek itu. Agak bini. Ah. Intramol. Intramol hanya. Ana. Termorek ngan siladek tru. Kepo ilung termorek ni nu. Kainyan yang tru bunyo. Tengah tru lau. Sabtu sing. Ah, nak kone ngai tru tru. Pu? Kami. Aku yang ada ni nu berko kuya. Berarti tak ulah eh nak tru kene. Ai pu ngau. Ngai ana. Halemah. Lemah anak muda.